Boleh tak saya membaca Quran tanpa tutup aurat di dalam bilik sendiri? Ha. Hukum menutup aurat ketika membaca Quran adalah sunat, bukan wajib. Ha. Dengar molek, boleh ilmu malam ni. Bila apa makna aurat? Aurat makna ma yajibu satruhu. Anggota badan yang wajib kita tutup. Daripada siapa wajib kita tutup? Daripada orang yang haram melihat saja. Daripada Quran, tak wajib. Daripada kitab, tak wajib. Daripada masjid, tak wajib. Daripada binatang, tak wajib. Daripada malaikat, tak wajib. Hanya wajib tutup aurat daripada manusia atau orang yang dia tak boleh lihat. Itulah makna aurat. Kalau binatang, tak wajib tutup. Dia masuklah kandang kambing iwang luar, lanjang bulat. Haram tak? Dah tu kambing apa? Kambing tengok. Oh, kambing tengok. Haram tak? Tak haram. Tapi bahaya dah, takut ni tanduk di kambing. Ha, tak boleh zuriat mun nikah bila-bila. Tapi haram tidak, kerana tutup aurat bukan daripada kambing binatang, daripada orang yang haram lihat sahaja. Nah, ada orang yang tak pernah dengar kita kata dak haram telanjang dalam masjid, dia terpelik. Dak aja dengar dah, mudah dengar drama tak mau nak dengar kan ni. Mulak tengok ini ustaz bagi petang nak cerdik kok mana. Faham tak? Neh, tak ada masalah. Yang kata haram bertelanjang daripada pandangan orang. Dia baca Quran, sunat tutup aurat menghormati Quran. Kalau dia pakai seluar pendek, dak berdosa dia baca Quran. Tetapi kurang fadilatnya. Kenapa? Ha. Dengan binatang pun tak wajib tutup aurat. Dengan malaikat tak wajib juga. Kalau tidak, kita nak kecing pun ni. Nah. Ha, dengan binatang tak wajib juga. Dia nak pergi kecing, ada katok seekor dekat bilik air. Dia buka zip. Bila buka zip, awak keluar Angry Bird. Nah, tak? Dia nak kecing ni. Dia katok pun tengok. Dia pun tubik, dia kacing pun lazik. Sejam lebih dia main, kacing buka, kacing buka. Bila dia tarik balik Zik, katok pun tengok tak lain. Bila dia buka Zik, katok pun tengok gitu. Jadi dok kecing sampai kesok, sebab apa? Dok katok ada, haram pula. Dok binatang tak apa tengok. Faham tak? Ha, jangan beri orang yang haram melihat sahaja. Soalan seterusnya, adakah boleh berkahwin sesama saudara seperti dua pupu? Ha. Dua pupu. Dia mula-mula sepupu. Sepupu tu satu pupu lah. Faham? Mak kita dengan mak dia adik-beradik. Faham tak? Oh, panggil sepupu. Tok kita dengan tok dia adik-beradik. Dua pupu. Faham? Tok nyang kita dengan tok nyang dia adik-beradik. Tiga pupu. Bah pada tok nyang dia panggil. Nah. Monyet. Monyet warna pula. Kau bandarlah nak panggil apa pun. Ha. Jadi sepupu harus kahwin. Sepupu, faham tak? Mak kita dengan ayah dia adik-beradik. Atau ayah kita dengan ayah dia adik-beradik. Faham tak sepupu? Sepupu halal kahwin. Tu orang Melayu kata tak boleh kahwin, kadu kahwin anak jadi bodoh. Tu pelawak belaka. Tipu belaka tu. Tak ada larangan dalam agama kahwin sepupu. Cuma Nabi kata afdal kahwin tidak sepupu. Bukan larang kahwin sepupu. Faham tak? Afdal tidak sepupu. Biarlah dia berkembang dengan keluarga yang jauh. Sebab sepupu ni dekat dah. Ha, bukan kata tak boleh. Boleh kahwin. Ha. Bagaimana pula dia kata kalau kahwin sepupu menyebabkan anak tidak sempurna, cerdik? Ha. Jawabnya tak betul. Kalau kahwin sepupu anak jadi tak cerdik, tak betul. Yang betulnya tak cerdik orang yang kata tak boleh kahwin sepupu tu. Ha.